Apple. B. Ball. C. Cat. D. Dog. E. Egg. F. Fish. G. Gorilla. H. Hat. I. Igloo. J. Juice. K. Kangaroo. L. Lion. M. Monkey. N. Nose. O. Orange. P. Pig. Q. Queen. R. Rose. S. Sun. T. Tiger. U. Umbrella. V. Van. W. Water. X. Christmas. Y. Yacht. Z. Zebra.